Assalamualaikum, bertemu kembali bersama saya Cik Ain dalam Seminit Resepi. Okey, hari ni Cik Ain ada airfryer daripada Rasa Taylor sekali lagi. Cik Ain nak buat airfried sesame chicken. Hari ni kita pakai airfryer je supaya lebih sihat dan juga jimat minyak dan juga eloklah untuk Cik Ain yang tengah diet ni kan. Mulakan dari sekarang. Okey, first kali untuk buat kita punya ayam ni, Cik Ain nak perap dulu macam biasa sebab kita nak bagi dia juicy kan. Cik Ain akan pakai whipping cream untuk perap dia. Okey. Oh, Cik Ain ada lada sular. Kita akan bubuhkan sikit garam. Gula sikit je nak bagi balance. Tepung gandum. Kita ada minyak bijan. Alright, kita wrapkan dia. Okay, so kita akan simpan dalam peti dulu lah, okay? Okay, sebab kita nak dia jadi crisp. Letak white paper. Red paper, ni semua serbuk, okay? And sikit serbuk perasa. Jadi, Cik Ain just senang je. Kita just bedakkan dia je. Macam tu, just bedakkan dia je. So, kita masukkan kita punya ayam tadi. Okay. Ini just masukkan. Suhu dia 200 dan masa dia, kita pusing dalam 10 minit. Okey, ayam Cik Ain pun dah pun masak. Kita letak sikit minyak. Masukkan ke dalam ni. Dan Cik Ain ada halia. Letak. Kicap manis. Cik Ain ada madu kat sini. Minyak bijan, okey? Kita kecilkan sikit api. Tepung jagung, air tepung jagung. Dan kita kacau je dia. Okay, Cik Ain akan letak dalam bekas ni. Sesame atas dia. So macam mana resipi tadi, senang kan? Cik Ain letak je dalam air fryer ni, Cik Ain biar. Cik Ain buat sos dia, Cik Ain gaul-gaul dah siap. Senang je, buat gatal-gatal, buat jajan semua boleh. So sesiapa yang nak dapatkan air fryer ni, korang boleh pergi dekat link yang Cik Ain letak dekat komen. Okay, jumpa lagi, bye!